But you will. Let me know, Kevin. Red one, sniper into. Okay, got two. One. Wait, I go for you. Sniper lane. Two. Remember this. Sniper lane, freeze is. Got three, yes, sniper lane. One more. Nice. My body one. Boss the pre, slow. Yes, sniper lane. Tengok lagi boleh snap boleh ke? Okay, he going to slow. Slow? No, no, no. He going mid. He going middle. Middle, Jaman. Now. Nice. A, last window. A wood there. Green, Mission accomplished. Operation is a go. Gas out. One got two below. Hey, come up. Gas out. Wow, shit. That. Going in red. Okay. Yes, this is. Reboot one, Third way. Hey, Eric. Hey, claim on, third way, Fire in the hole! Hey, my body, Body. He going mid. Middle lah. Ada satu bawah. He going blue metal. Kau pergi bawah kau tengok. Blue metal lah. Tu mana bos? Blue out. Mission accomplished. Babi je. Tanya tu mana. Apa? Tadi kau budak mana? Focus. Rock and load. One more. Okay, I see red metal lah. Turn. The whole one. No one, the whole one. Window Oh, hit. Sial lah. You ada dua bos, ada dua. You would got two lah. Dia mau pecah. Got two at long. Three window. Okay, fine.
What? Pusing eh? Drink. What? How far are you? My body. Aduh. Betul, sudah betul window. Fire in the hole! Hai, HP close. Ah. Aku dah hit dia, aku dah hit dia. Down. Wait, I see mid. Tunnel aku lah. Ah, tunnel. No hole eh? I got view, Lewin. Oh wait, I better. Nah. Clear. Long, don't hold this one. Long. Last long. Last long. Dead. Hilo ah. Okay, you go on. Wait, those ships are. Turn up. Ada metal pushing kan tu. Kena buat demo. Ah, my body. Tunnel tu. Tunnel untuk demo. Ada metal one. Okay, pre window eh. Ada metal. Oh, snip door dah. Dia ada lah. Snap the in one. Okay, red metal. Kat sana, dua bos sana. Oh. All at B. B side. Okay. B lane. Wah, got two. Yeah. Semua kat B. My body dua. Aku ada kamera bos. Give me bos. Haa. Semua pergi ni ni. Aku dapat pergi. Pergi slope kan, slope. Mission is a go. Window kan? Ada. Dicau. Ada. Ya, mana ada tu kan? Mid. The package over there. Red tu. Mid wood. Dekat kotak tu ni. Red going down. Kotak tu ya ni? Feel free eh? Monkey king eh? Tolong. Rim. Nice. Clear. Mid ya? Clear. Wait. Blue metal lah. A bomb has been planted. Mission accomplished.
Tenang. Lawan. Ah. Middle lah. Middle tu. Blue stay one. Middle one. Middle this eh. Middle kawan. Beast top one ah. Kau kat Neri? Heywood. Heywood, kau pergi siap kanan tu ada. Kau tembak spam. Siap. Coming. Middle. From middle lah, Yaman. Nice. Mission accomplished. I saw the red dot. Wow, first kill of the game. Nice. Okay. Definition. Whoa. Exactly. Let's go. Oops. Wood. I mean the sniper. This look good. Sudah. Mari body. Ambil kau bos. Mari body ya. Body. Dekat middle lah. Middle ni. Tempat tadi ni. Big step man. Middle ni big step. Macam big step bos. Okay, middle dari. Oh, ni domaknya. Okay, aku dah view mid. Aku dah view mid. Okay, I got view mid. Senior road ni. Nerf. Tunnel lah. Tunnel. Tunnel entry. Wait. Stack ready. Push bos. Aku belakang kau. Kill mah. Sniper lane. Boss. Dah nice. Aku miss. Sorry. Middle. Kiri. Half HP. Kiri. Kau tengok kiri ke kanan? Kanan ke? Kiri. Diorang kat atas lah. Clear. Tu tengok. Mau habis. Okay. Tengok, ada tak? Tak ada. Tak ada. Ada kiri ke kanan aku? Ada. Okay, bila. Lompat lah. Spam. Okay, clear. Set lah. Ya. Sabarlah. Stay. Wah, same.